Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Dr. Norman bin Muhammad Nuragi. Hari kita berjumpa dalam sesi bicara santai Dr. Norman. Hari saya nak bercerita sikit tentang topik iaitu tentang karbohidrat ya. Kita nak bercakap sikit tentang karbohidrat sebab walaupun saya selalu menyebut tentang mengurangkan karbohidrat dalam permakanan, tapi kita kena ingat karbohidrat ni masih boleh dimakan dan tidak menjadi masalah jika kita tahu dan fahami konsep yang sebenarnya pengambilan karbohidrat yang sihat. Yang pertama sekali yang menjadi masalah sebenarnya ialah kebanyakan karbohidrat yang dimakan oleh manusia zaman sekarang, manusia zaman moden sekarang adalah karbohidrat proses. Itu yang jadi masalah. Itu yang membezakan antara makanan kita zaman moden dengan makanan manusia zaman dahulu lah, kan, zaman purba dahulu. Sebab zaman tu tak ada teknologi untuk menghaluskan tepung sehingga jadi macam bedak halusnya. Kalau tengok tepung gandum itu sangat halus kan. Itu yang jadi masalah. Kalau kita makan gandum yang whole grain, kesannya tidak seteruk dengan gandum yang halus. Sebab tu tepung gandum yang halus dipanggil sebagai refined karbohidrat ataupun karbohidrat halus. Sebabkan dia sangat halus. Bila kita makan dia, kita buat kuih kodok ke, kita makan roti putih ke, kita makan biskut yang digunakan tepung gandum yang halus ataupun roti canai ke, semua sangat cepat dihadamkan menjadi glukosa dan menyebabkan kadar glukosa kita melonjak dengan cepat selepas dimakan. Itu yang dipanggil sebagai high glycemic index ataupun glycemic index tinggi. Yang itu yang jadi masalah. Jika kita makan satu makanan yang mempunyai high glycemic index, ini akan menyebabkan kadar glukosa kita naik dengan sangat cepat dan insulin kita akan keluar dengan cepat. Dan itulah isu yang utama yang bila insulin saya keluar dan berpuluh-puluh tahun makan tepung gandum, maka itu akan menyebabkan kesan dipanggil sebagai insulin resistant kan? Sebab lama-lama insulin itu dah tak respon dengan paras glukosa yang tinggi. Dia rasa lebih memerlukan lebih banyak insulin untuk menghasilkan respon yang sepatutnya. Keadaan itu dipanggil sebagai insulin resistant. Insulin resistant tidak berlaku sebab pengambilan zero kalori punya pemanis. Insulin resistant tidak berlaku sebab pengambilan stevia. Itu semua mengarut punya handaian. Insulin resistant berlaku bila pengambilan karbohidrat, terutama karbohidrat proses secara berlebihan. Termasuk dalam kategori refined karbohidrat ni adalah gula pasir. Sebab gula pasir ialah gula yang diproses daripada air tebu yang mana kandungannya hanya dua saja, iaitu glukosa dan fruktosa. So glukosa dan fruktosa ni sebenarnya jadi masalah bila kita makan dengan terlampau banyak. Faktor fruktosa di dalam gula tu menjadikan gula ni sangat enak dan sangat ketagih. Orang susah nak berhenti. Jadi orang akan tend lebih mudah, lebih terangsang untuk mengambil gula secara berlebihan. Dan kesan kita mengambil gula secara berlebihan, campur pula dengan tepung gandum, campur pula dengan menggunakan lemak yang tak sihat seperti trans fat dalam margarin. Kita buat biskut, kita makan biskut tanpa kita bersalah, seolah kita rasa dia sebenarnya kalori yang rendah. Itu yang silapnya. So boleh kita katakan refined karbohidrat ni saya boleh letakkan sebagai lampu merah lah. So kita memang tak sepatutnya makan lah. Yang kedua lah, jenis karbohidrat yang berkanji tapi ada serat, macam whole grain, macam brown rice, macam keledai, macam ubi kayu, macam pisang, pisang muda kan. Itu semua ada karbohidrat yang berkanji tapi dia masih mempunyai serat, yang mana serat tu akan menyebabkan penyerapan karbohidrat tu menjadi lebih perlahan dan tidak akan memuncakkan paras glukosa dengan cepat dan tidak akan menyebabkan insulin jadi terlalu tinggi. Walau bagaimanapun, sebab kandungan karbohidrat dia masih banyak, jadi pengambilannya masih perlu dikawal. Itu konsep dia. Jadi maksudnya kita boleh makan tapi kena kawal jumlah yang diambil. Kalau yang refined tadi kita makan sikit pun dia naik, makan banyak lagi lah teruk. Dan lebih masalah bila makan sikit dia akan menyebabkan kita makan banyak, sebab dia meningkatkan selera makan. Tapi kalau karbohidrat yang berserat ni, bila kita makan dia akan menyebabkan rasa kenyang lebih lama sebab kandungan serat tadi, dan juga glycemic index dia lebih rendah. So boleh tahan kita makan tapi jangan juga kita ambil berlebihan. Ini boleh saya kategorikan sebagai lampu kuning. Anda boleh tapi kena berhati-hati. Dan apa pula kategori karbohidrat yang boleh dikatakan sebagai lampu hijau kan? Lampu hijau ialah karbohidrat yang tidak mempunyai paras gula yang tinggi, glukosa yang tinggi, seperti sayur-sayuran, seperti buah-buahan. Tapi setengah buah-buahan yang mempunyai kadar
gula yang tinggi masih perlu perhati. Sebab tu buah-buahan kita boleh kategorikan dua. Ada setengah buah-buahan kita kategori dalam kategori kuning, kena berhati-hati kan. Satu lagi buah-buahan ialah kategori hijau. Contoh buah-buahan yang tidak terlalu manis kan, atau buah-buahan yang dalam bentuk sayuran macam timun, macam terung, itu semua okey, tak ada masalah. Tapi kalau buah-buahan yang terlampau manis, yang macam contohnya buah mangga yang terlampau manis, itu tak boleh makan banyak sangat. Makan tak ada masalah, tapi jangan banyak sangat. Buah macam buah betik yang terlampau manis, buah anggur yang terlampau manis, ataupun buah macam buah nenas yang terlampau manis, itu pun kena berhati-hati walaupun dia ada serat kan. Tapi dalam kategori kuning masih boleh ambil. Tapi kalau buah-buahan yang tidak manis, yang sikit macam jambu batu yang tak berapa manis, boleh diambil juga. Itu kategori hijau lah. So inilah kategori yang kita boleh letak sebagai merah, kuning dan hijau secara umum, secara mudah untuk kita bagi faham. So kita perlu mengambil karbohidrat juga, sebab badan kita masih memerlukan karbohidrat sebagai sumber tenaga. Yang kita kena kawal ialah jumlahnya. Sebab tu kaedah yang saya ajar selalu ialah pengambilan karbohidrat dengan kaedah low karbohidrat high fat kan. So kita cari jalan supaya karbohidrat yang kita makan tidak menyebabkan lonjakan gula yang tinggi dalam darah, yang menyebabkan insulin akan keluar berlebihan, yang akan menyebabkan masalah rintangan insulin. So itulah konsep yang nak difahami tentang pengambilan karbohidrat sihat. So 3 kategori yang saya kelaskan secara mudah itu merah, kuning dan hijau, macam ikut lampu isyarat kita. Kalau yang merah tu tak usah langgar lah. Sebab kalau kita selalu langgar, kita akan ada masalah. Kalau kuning tu kita kena berhati-hati. Kalau kita terlebih, dia boleh membahayakan. Kalau sederhana, okey. Tapi hijau tak ada masalah. Makan sayur lebih tidak ada masalah. Makan brokoli ke, makan sayur kangkung ke, sayur bayam ke, sawi ke, itu tak ada masalah banyak mana pun, sebab dia tidak akan meningkatkan glukosa dalam darah. Ingat, semua kategori ni adalah dalam kategori karbohidrat. Kita tak bercerita tentang lemak. Nanti kita akan cerita dalam sesi yang lain, insyaAllah. Kalau anda merasakan bahawa video saya ni sangat membantu, insyaAllah jangan lupa subscribe dan like channel YouTube saya. Saya sangat hargai bantuan tuan-tuan dan puan-puan semua membantu saya dengan subscribe dan like. InsyaAllah. Terima kasih. Saya akan teruskan dengan video-video yang lain yang ringkas yang untuk pemahaman kita semua. Terima kasih.